Ahli-ahli rahmat, keputusan undi adalah seperti berikut. Yang berbahagia, Datuk Johari bin Abdul mendapat 147 undi. Yang berbahagia, Tan Sri Muhammad Razi bin Sheikh Ahmad mendapat 74 undi. Ahli-ahli yang berhormat, maka menurut peruntukan peraturan 43, saya dengan ini memasyurkan bahawa Yang Berhormat Datuk Johari bin Abdul dipilih sebagai Tuan Yang Dipertua Dewan Rakyat. Majlis dengan itu mempersilakan Yang Berhormat Datuk Johari bin Abdul masuk ke Dewan. Yang Dipertua Dewan Rakyat mengangkat sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya, Johari bin Abdul, setelah dipilih memegang jawatan Yang Dipertua Dewan Rakyat, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan tanggungjawab kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaannya.